Okay. Betul. Eh betul. 1, 2, 3. Buat nih. Okay betul. Yay. Yeah. Udah hati satu saya masa jadi. Ini hati aja tu aku tinggal hati tu. Mata pintan. Apa dia? Mata pintan. Okay betul. Yes. Tangan kat bawah, tangan kat bawah. Okay. Okay 1, 2, 3. Susah. Kena mas. Yes betul. Wah, saya tak tahu. Okay, ni susah ni, susah ni. Istana kepala batu. Salah. Istana budaya. Bukan tembok. Yes. Two, three. Betul. Senyum kami. Okay. Okay. Ni. Okay. Lari monyet. Okay. Lari anak. Lepas kudung. Sekarang kerang. Yes. Sekarang kerang. Okay, ready. Cuci muka tekun. Kadang-kadang. Dika Melinda. Okay. Ayah panjang sikit. Bah, Bina, Bina. Nampak tak? Ibu ayah. Yeah. Ibu ayah. Ready?